Tentang anak derma, bagi lu duit, saya baca selawat lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Belah perempuan ada tak? Kah dia pakai orang yang sama tak? Boleh satu lagi, cari satu lagi mana tabung apa, boleh tak bagi orang mumbang bawa, jemaah mumbang bawa senang sikit, nak tunggu dia lambat, sian dia. Dia pun gelapah hak kita lain, pergi satu-satu. Pergi satu-satu abang, tak payah kelut. Jom baca sama-sama, ikut saya. Saya baca dulu, tuan-tuan ikut. Saya baca dulu. Allahumma. Kuat sikit. Salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, ramai-ramai, kuat-kuat eh. Sama-sama, satu, dua, tiga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jom kita buat cara orang bahasa OKU pula. Sama bagi meriah sikit boleh eh? Allahumma. Cuba. Hai, biar badan kita esok jadi saksi tu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Eh bukan. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Biar tangan cakap. Saya biasa selawat kepada Rasulullah. Pasal kita buat bahasa OKU. Jom kita try. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia daripada janggut dia pergi kat hati. Sayang Nabi kat hati kita. Muhammad. Boleh eh? Try. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cuba tuan-tuan pula, tak payah saya, kita try tengok jadi selera ke tak. Okey, sedia. Satu, dua, tiga. Kemah. Berselera. Sekali lagi. Satu, saya buat sama-sama dengan tuan-tuan. Okay? Saya buat tuan-tuan ikutlah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, saya dengar ada hadis Nabi. Nabi kata, siapa yang selawat dekat aku 10 kali di waktu pagi dan 10 kali di waktu petang, dia akan dapat syafaat aku. Biasa dengar tak? Tuan-tuan dah baca 10 kali tau. Tadi kita baca 10 kali dah tau. Haa.
Bukan set ya, bukan susah pun. Siapa tak mahu baca tu? Baca lah bagi seronok sikit. Jom kita try sama-sama. Sendiri kah dengan saya? Dengan saya lah no. Dia kena Dato' Imam enggak. Kalau tak dia berselerak. Jadi dah lupa Allahumma tu kira kemah dah. Soli tu dia pitang sini pula lah. Kata mengarut lah. Amin tanya kut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okay, saya ambil. Wahai Allah, dengarkanlah hati kami meluahkan kami sayang, kami cinta pada Rasulullah di Masjid Sa'adah. Semua kami rindu Nabi, EJK Masjid, rindu Nabi, para asatiza, rindu Nabi, Ustaz Don juga rindu Nabi. Ramai-ramai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Terima kasih. Okey. Jadi apa nama Nabi habaq dekat Sayyidina Mu'adz? Sayyidina Mu'adz, apa soalan yang kamu tanya ni besar. Hanya dimudahkan Allah bagi orang yang Allah nak bagi mudah. Cara dia yang pertama, sembah Allah, jangan syirikkan kepada Allah. Pasal itu saya hari ni bekal hak nombor satu ni, saya susun doa dekat tuan-tuan. Tuan-tuan rakam doa ni, tuan-tuan hampai baca. InsyaAllah kita mohon zuriat kita selamat. Semuanya daripada ayat Quran. Apa dia? Doa pertama dia, Rabbana hablana min azwajina. Dia kata, sabar Ustaz, Ustaz, awak cemakap sangat. Bagi kami buka handphone sahab. Boleh, boleh, boleh. Baik, baik, baik. So, doa ni baca dalam semayang. Jangan tinggal. Sebab ini doa para anbiya. Kalau anbiya pun minta doa ni, kita minta confirm. Sebab kita ikut jalan Nabi. Okay. So, doa yang pertama. Bila baca tu, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Doa yang kedua, rabbij'al hadha baladan amina wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Yang ni doa Nabi Ibrahim tau. Nabi Ibrahim kata apa? Ya Allah, jadikan negara Mesir, negara Mekah ni aman, dan jauhkan aku dan zuriat aku daripada sembah berhala. Ya Allah, takkanlah Nabi Ibrahim nak sembah berhala pula, tapi punya yakin bahawa nak jaga keturunan bukan hanya dengan kita beriman, anak kita confirm beriman. Tak, belum tentu. So doa ni kena baca. Doa kedua, saya baca lagi sekali. Rabbij'al hadha baladan amina wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Doa yang ketiga, Rabbij'alna muqimas salah wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Dia ambil kepada yang tadi, wa tuqimus salah tadi. Doa Nabi Ibrahim juga untuk zuriat rajin mendirikan solat. Yang keempat, doa yang keempat, apa dia? Rabbana hablana minas salihin. Ya Allah, kurniakan kami anak-anak yang soleh. Zuriat kami soleh.
Dan doa yang kelima, doa Nabi Zakaria, Rabbana hablana min ladunka zurriyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Ya Allah, kurniakan kami daripada sisimu zuriat yang terbaik. Wallahu a'lam. Amin. So mari kita baca sama-sama doa ni satu persatu. Sekurang-kurang kalau waktu duha ni Allah makbul doa 6. Betul eh? Okey, kita try sama-sama lah. Saya baca, tuan-tuan ikut boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Awak sedih sangat, bukan anak kita mati lagi pun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ja'al hadha baladan amina wajnubni wabaniya an na'budal asnam. Rabbi ja'alna muqimas salah wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana min ladunka dhurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Boleh ngam eh? Baik. Jadi tang mana saja ni kesimpulan eh? Habis lajak tu banyak tu, setengah jam lah tu. Oh, apa mengaji dua jam, orang sejam ya. Kematu mungok-mungok duduk. Cukup dah, nak balik dah. Okey, kesimpulan dia apa? Kesimpulan dia pertama, akhirat itu benar dan kita semua pasti akan melalui hari akhirat. Maka kita doa, ya Allah, berilah kami selamat di hari akhirat dengan doa yang Nabi ajar, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Doa ni jangan tinggal, mesti baca tiap-tiap hari dalam sembahyang. Okey, habis dah. Maknanya akhirat betul kita akan nak selamat. Apakah kunci menyelamatkan kita? Nombor satu, apa dia tadi? Rasulullah. Jangan lupa, mesti kena sayang Rasulullah, cinta Rasulullah, selawat dengan Rasulullah. Tapi dia ada persoalan. Tadi yang lima benda yang kita bagi tadi, yang Nabi bagi kat Sayyidina Mu'ad, tak ada Rasulullah, tak mana? Ha? Saya suruh Rasulullah, tapi dalam lima tu tak ada. Tak mana Rasulullah? Macam mana nak selesai masalah ni? Jawapannya, syahadah kan? Nombor satu tadi apa dia? Beriman pada Allah, jangan syirikkan Allah. Betul eh? Sembah Allah, jangan ta'budullah, betul tak? Jangan syirikkan Allah, betul eh? Mana boleh beriman kepada Allah tanpa ada syahadah dengan Rasulullah? Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Siapa tak beriman pada Rasulullah, syahadah dia tak betul eh? Syahadah dia tak sah. Itu nombor satu. Yang kedua, semayang sah tak kalau tak ada rukun yang kesebelah membaca selawat kepada Nabi? Betul tak betul? Semayang batal, betul tak? Kalau tak baca selawat kepada Nabi, rukun semayang yang kesebelah mesti kena sebut nama Nabi Muhammad. Sebab itu nama Nabi Muhammad ni luar biasa. Kita sebut nama dia aja semayang kita sah. Kita sebut nama dia aja Allah terima kita masuk dalam syurga. Sebab apa? Man akhir kalamuhu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhala al-jannah. Betul? Siapa yang akhir kalam dia ada la ilaha illallah, ada iman kepada Rasulullah, mesti masuk syurga punya. Betul? Yang tu nama Nabi boleh buat keluar kita daripada api neraka.
Nombor satu, syahadah tak boleh berlaku kalau tak ada nama Nabi Muhammad. Yang kedua, apa dia? Semayang tak sah kalau tak ada nama Nabi Muhammad. Betul? Yang ketiga, tadi. Semayang dan juga semua tadi itu dia ada doa. Betul tak? Betul? Haji ada doa tak? Semuanya ada doa. Betul? Doa tak akan makbul kalau tak sebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buka hadis Nabi sebut, doa yang tak disertakan dengan nama Nabi, doa itu tidak akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukti dia apa? Buka dalam satu kitab yang dikarang oleh Syekh Muhammad Ibn Al-Alawi Al-Maliki rahimahullahu taala, namanya Mafahim Yujib Antusaha. Mafahim Yujib Antusaha, muka surat 62. Hajah buka, saya buka. Dia ada satu tajuk, Tawassul bi Rasulillah qabla apa? Bertawassul kepada Rasulullah sebelum Rasulullah lahir. Itu tajuk dia, muka surat 62 dalam kitab tu. Nabi Adam ketika turun daripada syurga, duduk di bumi, mohon pada Allah, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Macam mana Allah Taala boleh makbulkan doa itu? Macam mana? Nabi Adam selitkan nama dengan mengatakan, inni as'aluka bihaqqi Muhammadan. Dia sebut nama Nabi Muhammad. Allah tanya dekat dia, ya Adam, kaifa arafta Muhammad? Bagaimana kamu kenai Muhammad? Aku tak ciptakan dia lagi. Sebab boleh sebut nama? Inni as'aluka bihaqqi Muhammadan. Nabi Allah tanya, ya Adam, macam mana boleh sebut nama Muhammad? Aku tak ciptakan dia lagi. Nabi Muhammad, Nabi Adam berkata, ya Rabbi, wahai Tuhanku, macam mana aku tak kenai Muhammad? Sedangkan masa engkau tiupkan roh pada aku, aku nampak di tiang-tiang arasy ada tertulis, La ilaha illallah. Alif lam lam ha kan Allah kan? La ilaha illallah, sebelah nama Allah Muhammadun. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Nama Nabi sebelah nama Nabi Muhammad. Nabi Adam yang kata, aku tengok kamu letakkan namanya di sebelah nama kamu, pasti dia adalah makhluk yang paling kamu cintai. Kata Allah berkata, Saddaqta ya Adam, innahu ahabba khalqi ilayya. Benar kamu Adam, dia adalah makhluk yang aku paling cintai. Kerana dialah kamu aku ciptakan, kata Allah daripada Nabi Adam. Maka Allah kata, bila kamu sebut nama dia, aku menerima taubat kamu. Maknanya apa? Doa pun tak laku kalau tak sebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi dah boleh selawat pakai OQ tu ya. Dah pandai lah kan. Last sekali sebelum penutup, gembirakan hati saya. Selawat sekali lagi sama-sama pakai bahasa OQ. Sendiri kah dengan saya juga? Dengan saya juga lah. Dia kena Tok Imam. Dia kata ni Tok Imam keluar ni sekejap lagi punggah lah. Punggah lah, kena tengok video ya. Macam mana? Baik, kita sama-sama selawat dua kali. Lepas tu habis eh. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad eh. Okay. Allahumma, kuatlah, semangatlah, bagi semangat, tak suara, bagi semangatlah, semangatlah, ramai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Terima kasih tuan-tuan. Ampun maaf daripada saya salah dan silap. Semoga bekal itu sama-sama kita bawa balik, kita amal, kita buat, dan yang baik itu dari Allah. Yang lemah, yang buruk, segalanya mai daripada diri saya yang kerdil ini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Fastaghfiruh wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sama aja.